Okey, baik. Ya, saya nak bagi korang tip. Saya tadi pergi pasar dan saya dapat satu ikan special. Saya nak share resipi untuk korang. Tak ramai orang tahu resipi yang turun menurun. So, lepas kita letak bawang sikit. Bawang putih. Daun limau. Cacat sikit. Mana guntingnya? Bik, kena gunting ni, Bik. Yeah, thank you. Si pedas potong-potong. Okay. Ni dia punya opening aja. Dia letak bawang putih. Okay. Alright. Lepas tu, kita taruhlah cili bos sikit. Nak tengok dia punya udang dah tukar colour. Lepas cili bos sikit. Yeah, thank you. Cili pedas potong-potong. Okay. Ni dia punya opening aja. Dia letak bawang putih. Okay. Alright. Lepas tu kita taruhlah cili bos sikit. Dah tengok dia punya udang dah tukar colour. Lepas cili bos sikit. Dalam 2 cili cukup. Okay. Jadi bahan yang istimewa yang paling penting sekali, paling-paling penting, paling penting sekali. Saya suka bawang, saya tambah bawang sikit. Adalah sardin dia. Letak sardin dia. Itu je. Dan so yang kena lockdown, yang isteri kerja, suami kat rumah, macam ni je. Sardin cili ala fettuccine ala cucinero cinta Chef Ismi Haji. Haji Chef Ismail.